baik-baik. Botol pakai adalah botol klorok dia jual. So, dia hanya pun bacuhan yang betul lah. Jangan kita lama kejak, pakai botol klorok. Okay? Kita boleh gunakan barang lain juga, detol, kapan. Tapi bagi yang kuasa redimat adalah klorok. Dan paling bagus lah, kami walaupun mesti klorok. Okay? Yang kita disinfect, maksudnya yang bagian kapet, kita senam. Kita akan pakai spraying. Kita boleh pakai yang untuk nak mengacun, boleh juga. Ya. Boleh juga. Nama besar, nama boleh juga. Sebotol klorok tu kita campur 9 botol air paip. Pakai botol tu juga pakai tanjung kat. Jangan pakai jug, jangan. Biar aja betul. Sebotol ya. 9 botol air paip. Tak nak nuang tu nak. Tu pakai lagi. Kita nimbak 9 kali lagi. Ya, untuk larutannya untuk kita lap semua. Lepas saya untuk kapit, kita pakai benda tu. Kita spray je, tapi yang pun rancuhan pun sama juga. Pastikan dia sama. Ya, yang betul lah, yang kurang dia sufficient. Saya dah guna tak mahu lah. Okay? Lepas saya biar yang pun tingkap, kita buka ventilation. Sebab virus dia, kena macam yang matahari, yang cepat lagi. Ya, yang penting. Okay? Pada untuk benda lain pun kita boleh pakai. Lepas saya pewangi pun boleh jual lah. Tapi klorok yang penting lah. Lepas tu betul. Biar klorok lah, biar dia kering, bawa pakai benda lain. Cuma dapat supaya pakai benda lain pun tak ada masalah. Yang penting klorok yang penting. Ya. Yang kapis kita pakai benda tu je. So benda yang lain, yang utama adalah toilet, tempat yang berkaut lah. Patang paip lah. Yang penting, tak lap. Jangan di spray. Spray boleh je, lepas kita lap lagi okey kain. Klorok je. Klorok je. Sama je lah, klorok je. Baik yang sama je. Tempat yang selalu disentuh. Ya. Klorok virus ya, macamnya lebih lama bertahan dibawah macam stainless steel. Betul-betul. Lama lagi kita main. Yang benarnya daripada udara. Tapi, daripada udara. Tapi dia boleh kekal jadi droplet, kita pegang. Ini lebih cepat bagaimana kita main touch daripada